这个是我在鱼塘钓到的第二只20 kg 的红尾鲶。到了傍晚5点多，由于大多数鱼都开始活跃了，我也因为这样起了贪念，所以我摆设了两只竿来等鱼。就因为这样 I made a huge mistake。哇，不要浪到浪，Spinning 本要本跟呢，都我叫浪的跟呢，啊，都我叫浪，一度本跟呢。牛里啊，哦 my god， 哦 my god， 哦 my god，Red tail 巴沙基了，see ya.Guys， 我用台湾 Zilian HD 钓到这一只。
30公斤。要去大红尾吗？30公斤。六三十应该都有25。我在短短两个星期里面再次破了我的个人记录。你看他的头，还有他肚子，还有我是用台湾 ZHD 我老婆送我生日礼物，配50磅的台湾线，还有 Mega Besser Levante， 这个是 Heavy Action 的 Rod。 OK， 这个我个人的最新记录30公斤，应该有接近30公斤的红尾鸣。然后你看它离我是多么大只，而且你看它多么的阔，多么的肥。很喘，我你，我打你这里，这里，这里，哦哟哦哟哟哟哟，你们弄得不？哦，我不对，这里了都，itu这里呀？啊，你看，在哪？在打你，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 mungkin cao peraya kot. Kena ikan, yes. Wah, oh, ini kuat. Saya punya benda lain, boleh lah. Saya bagi dia kuat sikit. Tarik dia, dia lari lagi ya? Hmm, ya. Tarik dia lagi, tarik dia lagi. Dia tak mau lah. Hmm. Itu cao peraya macam tadi. Ini kuat. Wah, cao peraya. Lain, lain, dia lain sikit. Jadi dia lari ke tepi. Oh, lain kali ya. Sini nak pakai itu fishing punya belt. Tapi dia sudah macam malas. Tak lari. Ah, lari. Ya ini. Eh, bukan tu. Besar. Wah, lagi besar ni. Dia lagi besar, you dapat tadi. Ui. Oh. Dia akan besar. Oh. Ni kuat. Oh, besar. Jangan tinggal kepala. Letih lagi. Oh. Boleh? Oh. Gemuk. Gemuk ni, gemuk. Sayanglah bukan cao peraya. Tapi ini pun syok. Sini pun ada mata pancing satu. Ayuh. Tapi punya putus. Ini ya? Putus lah. Oh, putus oh? Rangga putus ini. Ayuh. Damn boy, he's thick! Macam lebih kurang size ini dengan tadi punya. Lebih kurang. Tapi ini lagi kuat. Ini lagi gemuk. Ini lagi gemuk betul. Sudah. Jadi kan, di atas, sekitar 30 kg dah, hong wei nian. Ini adalah menggunakan saya punya setup. Dia dah. Oh, tidak perlu banyak lah. Saya akan bawa ke sini.
Oh, ini. Ya, lain ini betul. Dia lain lari jauh dulu. Oh ya lah, oh. Dia pergi ke tepi. Tepi macam sekejap saja. What the f*** you say to me, you little shit? Ah. Oh. Tadi memangnya. Oh ini ada positif. Oh ini. Ya. Ya. Dia lari jauh ini. Jauh berapa ke? Oh ya. Okey mana? Ada masih. Letih. Nak pegang handle pun tak boleh. Ada sangkut lah sana. Oh. Ah, retail lah. Ada bertarungan. Kanas, ini kanas. Okey. Ada bertarungan. Ya, ini tak besar sangat. Ayo. Ya lo, tapi dia cara lari bagi orang ingat cap raya. Try sekali lagi kalau. Ha? Try sekali lagi. Dia tarik ah dia pusing. Dia dekat sikit dia lari balik. Dia macam tu. Dia lari balik. Lari balik. Main tanah. Betul-betul letih baru dia dekat dia dah. Dia pusing keliling lagi. Wah. Cepat raya. Alamak. Apa? Apa? Salah sah. Handle, ya. Kau jatuh. Ya, sini. Dia jatuh. Kau jatuh dia punya ni, ya. Ha. Spring. Ya, spring ha, suara. Macam mana kau? Ayo. Boleh? Dia macam. Alamak. Ha, ha. Ya lah. Boleh? Boleh kot, tapi dia tak masuk habis. Boleh tak masuk lagi? Dia macam sampai sini oh. Limit. Oh. Limit. Oh, sampai sini lah. Ha. Jagalah tu. Okeylah. Ai duduklah. Rasa mat. Wah. Ada. Ada tekan. Ayo. Dia handle rasa. Ini lain sikit. Oh. Dia tekan sangat kuat. Tekan sangat kuat. Kalau benang tak kuat, boleh putus ni. Oh. Benang apa ikan ni? Okey. Besar lagi atau capraya? Saya tak nak retail dah. Saya tengok, saya nak capraya. Capraya lah. Tapi dia lain sikit, betul. Ini kali betul rasa lain sikit. Dia keras, dia tekan sangat kuat. Oh, sini ada kabel.
Bukan. Jumpa tidak. Ayah. Lupa tadi juga besar. Kecil sikit. Kecil. Ayo. Tak layan saya, capra ya. Ayo. Okey. Okeylah. Kali ini betul cukup lah, tanah lah. Tak mahu. Hari ini purposely nak tak kecap raya, tapi dia tak tertang. Dah lah, 7:30. 由于天色就来暗，和我已经超累了，我就结束了当天的钓鱼之旅。虽然没有钓到当天的目标鱼，但是我一定会再回来，直到我完成我的目标为止。干基本事了，冷吗？大家好，如果你喜欢这个影片，请给这个影片一个赞或分享，不要忘记订阅并按铃观看我最新的内容，留下你的留言，如果你想分享你的想法，我们在下一个影片再见。